Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Penonton sekalian, muslimin dan muslimat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadrat ilahi kerana kita dapat bersama pada hari ini. Alhamdulillah, kita masih lagi diberikan rezeki untuk kita bernafas, untuk kita hidup. Alhamdulillah, kita masih lagi diberikan nikmat untuk kita tempuhi kehidupan di dunia ini. Alhamdulillah. InsyaAllah, jemaah sekalian, pada hari ini saya akan kongsikan, iaitu giliran saya pada hari ini untuk mengongsikan tazkirah asar juga, insyaAllah. InsyaAllah, tajuk yang akan saya kongsikan pada hari ini ialah mengenai ilmu, iaitu keutamaan ilmu. Tak kiralah yang mengajar ataupun yang belajar, tapi yang pentingnya haruslah kita ketahui bahawasanya ilmu itu adalah satu perkara, sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan seorang manusia, sama ada dia seorang Muslim ataupun dia bukan seorang Muslim. Jadi pastinya ilmu itu adalah salah satu perkara yang membuahkan hasil, maksudnya. Kalau tanpa ilmu, rasanya tidak adalah mungkin tuan-tuan perempuan tak dapatlah lihat saya melalui Facebook ataupun melalui video ini juga, kan? Tanpa ilmu kita tidak tahu cara menggunakan handphone, kita tak tahulah menggunakan WhatsApp, tak tahulah menggunakan Facebook dan sebagainya. Alhamdulillah, kita diberikan rezeki untuk memahami ilmu ini dan juga mengamalkannya. Jadi itu ilmu secara umumnya lah, insyaAllah. Jadi ilmu itu adalah satu perkara yang amat penting, yang perlu wujud dalam setiap daripada diri kita. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah pun berfirman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Yang bermaksud, Allah bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang patut disembah dengan semestinya kecuali Allah. Begitu pula para malaikat dan orang yang mempunyai ilmu. Allah selalu mengurus dan mengatur semua makhluknya dengan adil dan benar. Jadi kita renungkan ayat yang telah saya bacakan tadi. Allah Subhanahu wa taala memulai dengan persaksian, kan, yang menyatakan syahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah Subhanahu wa taala, lalu menyatakan wal malaikatu, yang keduanya adalah malaikah, dan ketiga adalah ulul ilmi, orang-orang yang ahli ilmu. Jadi dengan ini menunjukkan, ini yang telah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali, menyatakan bahawasanya dengan ini cukup menunjukkan bahawasanya kemuliaan ilmu itu, keutamaan ilmu, keagungan ilmu dan keluhuran ilmu itu. Jadi pastinya ilmu ini adalah satu perkara yang amat mustahak untuk setiap manusia. Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan bahawasanya ilmu yang bermanfaat pastilah lagi yang kita harus manfaatkanlah, maksudnya. Jadi kita ini hidup di dunia bukanlah sahaja kita belajar ilmu yang biasa-biasa sahaja. Kita haruslah mendalami lagi ilmu tentang ilmu agama kita sendiri, ilmu Islam. Tanpa ilmu mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala, tanpa ilmu kita tidak mengetahui tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah Ta'ala akan mengangkat darjat orang-orang yang beriman dari golongan kalian dan orang-orang yang dikarunia ilmu itu. Jadi subhanallah, Allah Subhanahu wa taala mengangkat orang-orang yang berilmu itu. Jadi kita ini semestinya, setiap Muslim ini, kita janganlah hidup, maksudnya kita hidup dalam satu tempat sahaja. Apa yang kita sudah biasa, mungkin hari-hari kita bekerja, hari-hari kita makan, hari-hari kita pulang rumah, begitu sahaja rutin kehidupan kita. Kalau boleh janganlah kita
berhenti pada satu tempat sahajalah, dah terbiasa dengan rutin itu. Kita semestinya kita harus lagi meningkatkan lagi ilmu pengetahuan kita lagi-lagi tentang Islam. Itu sebablah kalau kita lihat bahawasanya bukan dalam Singapura saja, di mana-mana sahaja setiap masjid pastinya ada tempat ataupun masjid-masjid yang mengongsikan ilmu. Termasuklah sesi kita pada sekarang ini. Ini tidak lain dan tidak bukan kita menjalankan amanah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Semestinya setiap Muslim ataupun setiap Muslim itu harus melakukan perkara itu. Kalau kita tidak belajar, maka mengajar. Kita lihatlah situasi kita. Mungkin kita ahli dalam satu perkara ini. Kalau kita ahli, kita kongsikan ilmu tersebut. Kalau kita tidak ahli, kita cari guru, carilah orang yang boleh mengajar kita, yang bertauliah untuk kita belajar daripadanya. Jadi pelajar ilmu ni bukanlah satu perkara yang boleh dikatakan bukanlah satu perkara yang tidak mudah lah sebenarnya, kan. Nak belajar ilmu itu perlukan masa, perlukan tenaga, perlukan minda kita untuk berfikir. Jadi dari kecil lagi kita telah diajar, sedangkan ibu ayah kita telah hantarkan ke sekolah juga, kan, untuk belajar ilmu, cara-cara kita nak menimba ilmu dan sebagainya. Jadi janganlah kita tidak habis sekolah, dah mula bekerja, kita berhenti daripada mengejar ilmu. Na'udzubillah min zalik lah. Jadi semestinya ilmu Allah ini sangatlah luas. Kita pun telah dengar bahawasanya ilmu di dunia ini seperti apa? Seperti kita celupkan tangan kita dalam lautan dan kita masukkan, kita ada titisan daripada jari kita itu. Itulah ilmu yang ada dalam dunia ini pada sekarang ini. Daripada titisan itu, berapa je kita belajar sebenarnya. Jadi banyak lagi perkara yang kita harus nimba ilmu lah maksudnya. Jadi makanya pembelajaran ilmu ini tidaklah terhad kepada ulama-ulama atau asatiza ataupun orang-orang yang belajar sahaja, tidak. Jadi penimbangan ilmu ini, setiap Muslim perlu ada pengetahuan ilmu yang bermanfaat. Tanpa ilmu, mungkin ada orang pernah ditanyakan lah, saya boleh satu cerita lah. Ada orang menyatakan macam mana kita nak tahu, bagaimana kita nak mengetahui bahawasanya agama Islam ini adalah agama yang betul, kan? Kemungkinan pada hari akhirat kelak nanti, mungkin orang yang agama Kristian menyatakan mereka adalah benar, beragama Buddha, beragama semulanya. Jadi mereka mungkin ada banyak-banyak agama. Jadi kita ini sebagai orang luar ni macam mana agama yang betul? Takut-takut kalau kita dah pilih yang ini, pada hari akhirat kelak baru tahu yang kita sebenarnya salah, yang agama dia yang betul. Jadi dia tanyakan, macam mana kita nak tahu bahawasanya orang agama Islam ni adalah agama yang betul dan bukan agama yang sebenarnya yang lainnya? Adakah kita macam tikam saja, kita pilih je lah ni yang paling dekat? Dan gurunya yang menjawab itu senang saja, menyatakan dengan ilmu lah. Jadi dengan ilmu kita mengetahui bahawasanya agama Islam ni, Masya Allah, kita juga belajar mengenai hari akhirat kelak, apa akan terjadi dan apa perkara yang dilakukan di dunia ini pastinya akan dilihatkan pada hari akhirat kelak. Jadi dan sebagainya. Jadi agama-agama lain mungkin kita boleh lihat bahawasanya ada persamaan di situ, tapi kita pastilah kita nak mencari agama yang paling perfect lah, paling tak ada cacat celanya, insya-Allah, iaitu agama Islam yang kita sekarang berada sekarang ini, insya-Allah. Jadi dengan ilmu itu dengan ilmu itu dia akan menunjukkan seseorang itu akan hidup apabila, bukan hidup lah, yang kita ini akan dihitungkan bagaimana. Kalau dihitungkan sebagai seorang Muslim, insya-Allah kita akan masuk ke syurga. Kalau kita tidak pilih agama yang betul, kita tidak melakukan ibadah dengan betul, pastinya na'udzubillah min zalik, kita akan masuk ke api neraka. Na'udzubillah. Satu lagi kisah yang saya akan kongsikan, iaitu kisah daripada sahabat Sayyidina Ali radhiyallahu an. Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata kepada sahabatnya yang menyatakan, ilmu itu lebih baik daripada harta. Ilmu itu menjagamu, sedangkan engkau menjaga harta. Harta boleh berkurang oleh penggunaan, sedangkan ilmu bertambah dengan
diamalkan. Jadi pastinya ia adalah satu perkara yang benar. Harta itu pasti akan berkurangan setiap kali kita gunakan harta itu bayar sana sini. Namun ilmu pula akan bertambah dalam kita amalkan. Tapi tidaklah ilmu yang tidak diamalkan. Ilmu yang tidak diamalkan pasti lagi rugi perkara itu. Seperti yang telah dikatakan, mungkin kita pernah dengar, selalunya memberi pancing itu lebih baik daripada memberi ikan kepada seseorang. Jadi itu ayat yang paling klise lah kita pernah dengar selalunya. Jadi ilmu ini satu perkara yang amat penting yang sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW, Rasulullah SAW sendiri yang menyatakan tentang kepentingan ilmu itu kepada sahabat-sahabatnya. Sebab itulah kadang ada perjumpaan beramai-ramai bersama sahabat-sahabat untuk mengkongsikan ilmu-ilmu yang telah diterima oleh Rasulullah, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah, sebelum saya akhiri, yang perlu kita pastikan adalah ilmu yang kita raih itu adalah ilmu yang bermanfaat, ilmu yang betul, dari sumber yang betul, daripada asatizah yang bertauliah, dan bukanlah kita ambil daripada Google ataupun sebagainya. Jika kita lihat ilmu itu ada perkara-perkara yang mungkin ada kekeliruan di situ, bolehlah kita bertanya kepada orang-orang yang lagi alim, lagi faham tentang ilmu-ilmu ini, insya-Allah. InsyaAllah semoga kita dipergolongkan dengan orang-orang yang berilmu, yang diterima amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Dan janganlah kita abaikan ilmu ataupun biarkan ilmu-ilmu ini dengan begitu sahaja. Amalkan ilmu yang telah kita pelajari. Nescaya Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjanjikan syurga kepada kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.